Assalamualaikum. Selamat petang. Hai. Hari ini misi mencari Komik Boboiboy movie 2 yang ada dekat 7E. Yang 7E pertama pergi tak ada habis. 7E yang kedua pun habis, yang ketiga pun habis, yang keempat habis, yang kelima di 7E Kuala Ibai. Akhirnya dapat juga Evolusi Kuasa Boboiboy. Ini harga dia RM24.90. Okey, tu hadiah kepada anak saya yang sulung, Mama Asmawi Hakimi. Okey, kita tengok, kita suruh dia review tadi. Unboxing. Okey, kita jumpa sebentar lagi. Tapi nak buat surprise dulu. Tengok surprise macam mana Okey. Okey. Cakapkan ya. Macam mana telefon Mama? Mana telefon Mama? Mana telefon Mama? Okey, subscribe je lah. Tolong subscribe dan tekan bell. Check. Dan tekan like. Sila komen jika perlu. Bye. Cak telefon baru. Mana telefon Mama? Doni apa? Surprise! Yeay, Dasya dapat. Thank you Mama. Malah dia Mama. Sayang Mama. Macam apa? Ya. Okey, cakap lu. Cakap apa? Tahu. Terima kasih Mama. Terima kasih. Tunjuk sikit. Terima kasih Mama. Unboxing buku komik Boboiboy movie 2. Evolusi Kuasa. Okey. Jom kita buka. Satu peratus tulisan tangan. Ada 2 penanda. Ada buku surat apa? Sampai 240 buku surat. Baca sikit belakang. Termasuk Tunjuk sikit. ni kat belakang. Baca kat belakang. Kat belakang dia ada tulis Boboiboy dan rakan-rakan telah diserang musuh yang bernama Retaka. Pengguna asal kuasa elemental Boboiboy. Retaka mahu merampas kesemua kuasa elemental Boboiboy dan menggunakannya untuk mendominasi seluruh galaksi. Dan bagi menghentikan Retaka, Boboiboy perlu menjejaki angkasa, seorang legenda yang pernah menewaskan Retaka suatu masa dahulu. Boboiboy dan rakan-rakannya perlu bekerjasama untuk menghalang Retaka daripada mendapatkan semua kuasa elemental dan mendominasikan galaksi. Boleh dapatkan buku ni di 7E yang terdekat dengan harga RM24.90. Yeay! Buku ni boleh didapati di 7E berhampiran. Dengan harga RM24 Semenanjung. Dan Sabah Sarawak
selebihnya. Dapatkan buku ini di 7E Berhampiran dengan harga RM24.90.